Selamat petang, selamat petang. Hari ini hari gaji bagi kaki tangan kerajaan pusat. Dan seperti biasalah. Satu, adakah kita sudah membeli emas sewaktu kita terima gaji? Jangan membeli emas pada waktu gaji kita dah sikit. Itu yang selalu disarankan kepada orang ramai. Bukan membeli menabung pada waktu gaji kita tinggal sikit lagi, tapi waktu kita terima gaji, waktu itulah seboleh-bolehnya kita menyimpan, sama ada di dalam institusi kewangan ataupun yang saya sarankan sekarang ini ialah untuk membeli emas. Dan pada hari ini emas berharga 496 untuk 1 gram. Jadi kalau kita rasa kita mampu untuk membeli 1 gram, beli. Kalau kita rasa kita mampu untuk membeli 2 gram, beli. Ataupun kalau kita tak mau kisah pasal emas tu, tapi kita nak menyimpan duit kita dalam tabung GAP emas kita, kita boleh letakkan terus sekitar 1,000 di situ. Ataupun kalau kita, saya ni nak menyimpan, belum lagi terima gaji, ataupun saya ni cukup-cukup makan saja, saya nak menyimpan RM100 untuk emas di Public Gold. Yes, mulakan, sebab itu adalah dari nilai yang terendah RM100 untuk kita mula menabung emas di Public Gold. Jadi pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, eloklah kalau kita mula menyimpan, membeli emas, kita letak di dalam tabung GAP Public Gold kita, supaya besok lusa waktu kita kecemasan, waktu kita perlu duit, mungkin masa itulah kita nak mula menjual kerana keperluan untuk ada cash. Baik, saya berilah satu contoh untuk kita kongsi-kongsi sementara balik panas di luar tu dan juga supaya saya boleh berceloteh untuk tuan-tuan dan puan sambil-sambil dengar memandu tu, boleh dengar saya. Mungkin saya ambil anggaran kasar saja. Kalau kita membeli 1 dinar sekarang ni yang sekecil duit 10 sen, lebih kurang macam tu lah, mungkin sekitar 2,000 lebih. Ataupun senang cerita untuk matematik kita, ambillah 2,000 untuk 1 dinar, ya. Dan kita membeli dia. Adakah kita akan untung nanti kalau baru berapa 6 bulan macam ni kita dah jual balik? Adakah kita akan untung? Baik, orang selalu memberitahu bahawa pelaburan emas ini adalah pelaburan jangka panjang. Kenapa? Sebab kalau kita membeli daripada hari ini, contohlah, ya, harga 1 dinar itu 2,000, tetapi pastinya 3 tahun akan datang, 5 tahun akan datang, harga itu bukan lagi 2,000. Mungkin silap-silap dah menjadi 2,500 ataupun 2,800 ataupun 3,000 masa itu. Jadi kalau kita menjual dia masa itu, setelah beberapa tahun pasti harga itu sudah meninggi dan disitulah kita mendapat keuntungan, ya. Itu kalau bercakap tentang gram emas yang sedikit. Bagaimana kalau kita ada puluhan gram emas, ratusan gram emas bagi setengah orang, pasti beza harga itu akan sangat lumayan bagi mereka. Okey, jadi disitulah kita mendapat keuntungan. Dan yang kedua, kalaulah kita terpaksa menjual dinar kita pada hari ini dengan untung dia mungkin berpuluh-puluh saja, itu pun sudah sangat baik. Kenapa? Bayangkan dalam beberapa bulan yang lepas, kalau kita tidak mampu untuk menyimpan 1 dinar sekitar RM2,000, ini untuk contoh perbualan mudah kita dari aspek matematik saja. Contohnya kita dah mampu menyimpan RM2,000 untuk 1 dinar itu, ya, dan kita sudah membeli lebih kurang 3 dinar, contohnya kita sudah ada RM6,000 dan kita perlu duit sekarang ini, kita nak jual. Dan bila kita jual, kita dapat duit balik, itu saja pun dah menjadi satu keuntungan. Bayangkan kalau kita tidak menyimpan, tidak membeli dinar itu 2-3 bulan lepas, 6 bulan yang lepas, kita mungkin tidak mampu untuk menyimpan. Dan pada hari ini bila kita menjualnya, pastinya kita tidak mungkin ada duit sekitar 6,000 macam tu. So ada dua keuntungan di sini.
jual sewaktu harga emas naik, kita mendapat keuntungan setelah berapa tahun. Dan kedua, kita mampu untuk menabung, menyimpan duit dalam bentuk emas dan menjualnya semula. Kita dah mampu untuk mengelak dari berbelanja menggunakan duit sesuka hati dengan sembarang ataupun sembrono, tapi kita sudah mampu menyimpannya, dan bila kita menjual balik, itu saja pun sudah menjadi satu keuntungan bagi kita. Okey, jom mari saya ajak tuan-tuan dan puan-puan untuk kita mula menyimpan, menabung emas di Public Gold. Dan pastinya ini adalah satu cara yang mungkin baru bagi kita, sebab mungkin kita sudah ada cara dahulu tapi tidak juga berjaya, tidak juga mampu untuk memiliki beberapa nilai duit ya. Mungkin ini adalah satu contoh, satu cara untuk kita mampu mempunyai satu tabungan yang baik ya. So, mari saya ajak kita sekali lagi, dan saya akan guide anda sesuai dengan kemampuan dan kesesuaian anda. Okay, thank you. Check it out.